Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat pagi. Salam. Paham pers. Yang mahu Datuk Sri Speaker. Adun uh, berserah bertanyakan soalan berkaitan dengan STEM. Itu uh, <coughs> bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Atau kalau dia uh, dia ataupun dia apa nama diterjemahkan secara terus Science, Technology, Engineering and Mathematics STEM dan uh, apakah langkah-langkah konkret yang diambil oleh pihak kerajaan bagi melahirkan lebih ramai pada insan dalam STEM ini tadi khususnya kawasan luar bandar dan pedalaman? dan uh, apakah mekanisme pemantauan yang dilaksanakan untuk pastikan peningkatan prestasi pelajar dan boleh ke pasaran graduan negeri ini satu soalan yang cukup relevan. Kenapa saya sebutkan ini cukup relevan dan penting? Yang maklum itu Sri Speaker. Contohnya, kalau kita pergi ke hospital, kalau kita pergi ke hospital, kita dapati mana kita boleh sakit, kita dapat rawatan, kita pergi ke hospital. Kita akan uh, memilih hospital atau pusat kesihatan yang mempunyai kredibiliti yang hebat. Mana kita tahu ada doktor pakar dia, Malahan kita kalau ditarifkan, misalnya kalau kita pergi penarafan Dari segi, uh, dari segi uh, hospital ini kita tahu HTA Hospital uh, Tengah Ampan Abzan Kira nombor satu dia ha, Nombor dua Roshas Di Temelur Nombor tiga di Lipis Mengapa dikatakan begitu? Sebab bidang disiplin, kepakaran ini ada Semua sekali di HTA dan juga dia hospital. Kemudian di mana? Di Lipis misalnya contohnya. Dan ada hospital-hospital lain. So bila kita lihat kewujudan ataupun kehadiran doktor ni tadi ialah hasil daripada mereka mendalami dan mengikuti kursus dalam bidang STEM. Begitu juga misalnya contoh kita lihat ramai di kalangan ahli-ahli dewan membangkitkan soal Bukanlah air. Tadi yang Muhammad Muhammad Abdul Ziri Raja pipsa, telah pun menjawab soalan berkaitan bekalan air. Bagaimana kita nak menangani masalah bekalan air? Yang memerlukan kepakaran dalam bidang kejuruteraan, hydraulics Dan juga mekanis, mekanikal. Guna pam dan sebagainya. Ya ini memerlukan mereka yang daripada lulusan kejuruteraan. Jadi kita lihat penyelesaian kepada masalah ini sebagian besarnya terdiri daripada kalangan graduan dalam STEM. Kita nak bina bangunan, misalnya contohnya 188. Salah situ, 118. Yang diilhamkan oleh Bosku. Tersegam, indah. Sebagai menara yang tertinggi di dunia. Dia, dia panggil menara handphone. Menara telefon bimbit. Dia macam ini, apa namanya, ini microtech dulu. Eh? Ya. <laughs> Okey. Terima kasih. Kita pergi ke Dubai. Burj Khalifa tinggi je. Dia tidak terbina begitu saja. Dia hanya terbina dengan kepakaran daripada mereka-mereka yang hebat di segi kejuruteraan. Bagaimana kita nak menilai? Bagaimana apakah kos yang perlu uh, disediakan untuk membina binaan tersebut? Kita kena dapatkan juru bahan untuk mengira setiap komponen-komponen dan meletakkan uh, apa nama kadar harga di situ. Jadi maknanya, dia lihat di segi itu, sudah tentulah kita perlukan pakar-pakar ini dilahirkan di kalangan anak-anak tempatan. Bagaimana persenjataan, pertahanan misalnya contohnya. Kita lihat, kita lalui bila sambutan hari kemerdekaan, persenjataan di segi pertahanan, kata kebahnya, kapal terbangnya yang no. Ini semua memerlukan mereka yang menguasai bidang STEM ni tadi. Sebab itu melihat kepada apa yang uh, diperlukan ini, maka pihak kerajaan melalui jabatan atau Kementerian Pendidikan Malaysia telah melakarkan falsafah pendidikan untuk menangani cabaran-cabaran di masa hadapan. Sebab itu dalam konteks yang dibangkitkan oleh Adun Beserah ini, ini cukup relevan. Dan kita mesti mengusahakan supaya sebagian besar daripada anak-anak kita generasi pewaris akan datang ini akan berminat untuk mengikuti dalam bidang STEM ni. Dan usahanya mesti dibuat. Pendedahan mesti diberikan. Kita tengok misalnya contohnya. Baru-baru ni di antara usaha yang kita buat, misalnya contohnya. Kita dapatkan ikon. Kita panggil Dr. Muzaffar, angkasawan Malaysia yang pertama pergi. Bagi motivasi untuk memuka minda bukan saja ibu bapa tetapi anak-anak supaya dia nak jadi ikon macam Dr. Muzaffar ni. Jadi ini pendedahan yang kita buat. Banyak. Maknanya saya kalau nak baca maknanya satu persatu ini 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 usul tapi gambaran umumnya. Dan bagaimana kita uh, ini misal contohnya usaha yang dibuat ini juga dengan komitmen guru guru yang dalam bidang STEM ni tadi memberi pendedahan dan kita lihat kejayaan-kejayaan mereka. Saya bagi contoh misal contoh ya. Dalam satu ketika peperangan yang berlaku di Falkland uh, ya. Dan tahun 1900, tak silap saya 1982. Di mana uh, sebenarnya uh, ini negara Argentina, presiden Argentina pada ketika itu Jeneral dia dipanggil telah menceroboh masuk ke pulau Falkland. Ha, ini dia kata dia claim maknanya dia dia mengatakan dia menuntut ini pulau ni dulu ialah kepunyaan Argentina. Dinamakan Malvinas dia tak panggil Falkland Island atau Pulau Falkland. Di bawah ini kerajaan British ya di bawah pemerintahan British. Dia serang masuk dalam. Bagaimana dia buat gitu? kerana dia menggunakan mizal exoset. Mizal exoset ni di dia dia di keluarkan oleh pakar-pakar uh, pertahanan jurutera yang hebat, saintis yang hebat mengeluarkan mizal peluru berpandu exoset dengan kerjasama Britain dan juga Perancis. Lepas tu dia buat dia jual. Jadi Argentina beli. Beli yang exoset mizal ni. Dan bila dia nak menyerang, dia guna exercise misal. Dia serang kata. Lama lagi ke? Ba baru cerita ni. Kita ni baru cerita misal ni. Tak, saya nak bagi contoh. Minta maaf Serangan, saya Masa itu pulau telah ditawan oleh Argentina. Dan dia menembak uh, kapal terbang-kapal terbang Britain ni tadi. Dengan menggunakan exhausted missile ni. Banyak kapal terbang Britain jatuh tumpas. Kerana apa? Dia gunakan satu apa pengesan, dia panggil heat seeking dengan izin. Apa? Dia guna. Jadi serombong tu, nozzle belakang, pandu tu dia akan ikut tu. Dia tembak. Banyak kapal terbang. Ini apa nama, Britain yang uh, yang uh, apa nama, terkena lah. Tetapi, kelebihannya, setelah dibuat kajian, maknanya tentera dan pihak kerajaan Britain telah mengumpulkan semula saintis. Ya, ini yang saya nak beritahu, penyelesaian. Saintis bagaimana nak menangani perkara ni? Maka mereka telah mencipta pula. Dia panggil ini apa nama? Ini decoy. Maknanya bila ini tentera Argentina tembak ini, ini peluru pemandu misal tu, exhaust tu, dia pula ada satu kaedah decoy kan. Dia tembak pula. Maknanya dia macam bunga api. gitu. Jadi Mizan ni tadi melencong dan tersasar, tidak terkena pada kapal terbang. Siapa yang melesai kan? Maknanya warga Britain juga. Maksud saya, bila kita dalam keadaan tertekan, termasuk dalam pertahanan, kita perlukan orang kita. Kita tidak boleh mengharapkan daripada pihak luar. Sebab itu dalam konteks Obama ni, jangka masa panjangnya penting. Cukup strategik, kita mesti membuat kempen dan mengusahakan supaya anak-anak pelajar kita yang duduk di sekolah rendah dan sekolah menengah ini akan ada kecenderungan untuk memilih memilih subjek STEM ni tadi sebagai pilihan mereka. Ini yang saya nak nyatakan. Ya. Dan apakah bukti kejayaan ni? Buktinya saya nak maklumkan. Antaranya ialah kejayaan anak-anak pelajar kita yang telah merangkumi atau merangkum anugerah yang hebat. Ya. Sekolah menengah agama Al-Ma'arif. Sekolah pertama Pahang yang mewakili Malaysia dalam First Global Challenges 2025 di Panama City. Sekolah ni sekolah menengah agama bantuan kerajaan di Bukit Goh. Dan dari kalangan 190 buah negara ini tadi Sekolah dengan Agama ni Johan Video Storytelling Award ya. Yeah? Dan ini telah meletakkan Malaysia Dalam kalangan 190 tu tadi 86 Tangga ke 86 Hebat juga lah maknanya faham kita ni Ini ni saya nak beritahu tu Ini maknanya apakah hasil Maknanya yang, kita? berhormat Itu yeah. baru baru orang Bukit Goh pergi ke belum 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 orang benter lagi. <laughs> dah apa? Tapi orang orang lancar apa apa kurangnya. <laughs> Tapi orang jalan bo lagi hebat. Boleh, bo boleh, bagi saya tiga minit lagi. hebat. Tiga minit lagi tambah. <laughs> okay, okay, Oh, ini macam hogoh sekali dua bulan. Hogoh <laughs> dua kali empat bulan. Eh, nak hogoh hari ini. Senang ceritanya hogoh je lah kan. Ayah senang ke je. Tak, tak. Dua bulan bonus. Allah, hai. Dan saya nak beritahu Tiga pelajar orang asli Sekolah Kebangsaan Permatang Keledang, Pekan. Daripada kalangan suku kaum Jakun telah masuk pertandingan International Robot Robot Olympiad ke-26 di Korea, di Busan. Busan kan? Yeah. Train to Busan. <laughs> dan mereka telah mendapat pingat emas dalam junior creative kategori teknik di international robotik ini apa nama kompetisi tersebut dan uh, juga kita lihat SJKT Ringlet Cameron Helen ini ya Adun Sabai yang kat tangan tunai kawasan Adun Tanah Rata tapi maknanya dua-dua ya SJKT Ringlet Pasukan Robotik Stand dalam menyertai uh, menyerti Winstamp, 2025 peringkat antarabangsa di Pusat Sains Negara pada 22 November baru ni dapat empat anugerah emas dan satu anugerah gangsa hebat eh, SJKT ya penama ringlet dan keberhasilan ni dia banyak lagi ya saya nak maklumkan banyak lagi ini hasil daripada dedikasi para-para guru jurulatih dan pelajar tu sendiri mari kita lihat bahawasanya apabila anak-anak pelajar kita melihat rakan-rakan sebaya mereka, peer group dia dengan izin, eh, berjaya dapat mewakili negeri dan negara dan bersaing dengan mereka-mereka daripada negara-negara maju. Dan kita berjaya meraih kejayaan sebagai Johan, meraih kejayaan dapat anugerah pingat emas dan sebagainya. Ini adalah di antara pendekatan yang paling realistik untuk menggalakkan anak-anak kita untuk memilih bidang STEM ini. Dan bidang STEM ini adalah bidang yang cukup strategik untuk negara dan juga uh, masyarakat. Jadi, insyaAllah, saya rasa ini adun berserah. Boleh, itu di antara langkah-langkah yang kita ambil, insyaAllah. Yang mana itu si speaker. Saya teringat beri gambaran langkah-langkah yang diambil oleh ataupun membayangkan apakah sebenarnya matlamat kita mengapa perlunya dan relevannya kepada mata pelajaran STEM ni. Ini bukan semata-mata uh, baru ni terletak di Kementerian Pendidikan atau Jabatan Pendidikan atau pihak kerajaan semata-mata tapi kita rasa penting demi masa depan negara negeri dan uh, masyarakat kita langkah-langkah dia memang banyak sebenarnya, saya kata boleh inisiatif peringkat sekolah rendah so, peringkat sekolah rendah, murid di seluruh Negeri Pang sama ada di luar bandar maupun di luar bandar dan pendalaman telah didedahkan kepada pelaksanaan fahaman melalui reka bentuk KMR dia dipanggil kefahaman melalui reka bentuk dipanggil KMR modul 6.1 TS25 Mod, Modul ini mengintegrasikan empat komponen utama STEM, iaitu sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik melalui pendekatan pembelajaran berbentuk inquiry, berbentuk projek dan aktiviti hands-on. Ini tadi yang saya katakan. Perdekatan KMR ini bertujuan membina asas pengetahuan nilai dan kemahiran modal insan STEM secara terancang. Setiap tahun karnival KMR turut dianjurkan di semua sekolah sebagai platform untuk murid mempamerkan inovasi serta mempersembahkan hasil projek mereka kepada masyarakat dan pihak berkepentingan. Inisiatif di peringkat sekolah menengah bagi murid sekolah menengah semua sekolah di Negeri Pahang tanpa mengira lokasi melaksanakan program Junior STEM A ataupun JUSA A bagi murid tingkatan 1, 2 dan 3. Program ini dirangka khusus untuk membangunkan potensi murid ke arah STEM A. Sebagai persediaan untuk peningkatan enrollment tingkatan 4 dan tingkatan 5. Usaha ini bertujuan memastikan peningkatan enrollment STEM sebanyak 3 hingga 5% setiap tahun. Sekaligus menyediakan anak-anak Pahang untuk memasuki pasaran pekerjaan dalam bidang teknikal, sains, teknologi, kejutaan, matematik dan sektor tenaga mahir yang berkaitan. Untuk tahun 2026, Negeri Pahang telah menetapkan sasaran enrollment STEM seramai 3,419 murid dengan keseluruhan sasaran dan rumah STEM negeri sebanyak 56%. Ayuh, tahu. Rancangan tahun 2026 fokus kepada luar bandar dan pendalaman. Beberapa inisiatif baru turut dirangka khusus untuk memperkukuhkan pelibatan murid terutamanya dari kawasan luar bandar dan pendalaman. Program Mini Theatre STEM, bisa contohnya. Program ini akan dilaksanakan melalui kolaborasi bersama Persatuan STEM Kemansan dan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM di bawah pimpinan Profesor Emeritus Datuk Dr. Rohani Binti Idris. Program ini bertujuan membangunkan kemahiran berfikir secara saintifik, analitik dan kritikal, seterusnya melahirkan inovasi dalam projek serta produk. Sebanyak 38 buah sekolah di negeri Pahang akan terlibat dalam program ini. Kemudian kita ada program pertandingan IMPB Pro peringkat Negeri Pahang, program ini melibatkan murid tahun 4, tahun 5 dan tahun 6 bagi memupuk kemahiran berfikir kreatif, kritis dan inovatif melalui penghasilan projek atau produk. Pertandingan ini dijadualkan berlangsung pada 14 April 2026. Program School Tour Score A Plus SPM Pahang 2026. Program ini merupakan usaha kolaboratif antara Jabatan Pendidikan Negeri Pahang, Yayasan Abdullah dan PTTI dan memberi tumpuan kepada mata pelajaran matematik dan sains. Program ini melibatkan semua murid tingkatan 5 di 198 buah sekolah menengah seluruh Pahang dan pelaksanaannya akan bermula pada 19 Januari 2026. Program KMR PBL Junior STEM A Juza Pahang. Program ini melibatkan rintis 20% murid tahun 4 sekolah rendah di Pahang yang mempunyai pencapaian yang baik dalam matematik dan sains untuk menarik minat murid-murid memilih STEM eh semasa di sekolah menengah melalui pertandingan penghasilan produk atau bahan daripada bahan-bahan semula menjadi atau bahan terbuang yang dikitar semula sebagai jadi ini ini di antara beberapa pendekatan yang kita buat itu itu maksud saya tadi ya ya yang kita buat mana kita seriously bukan saja kita uh, meletakkan program tapi sebenarnya ini ya Datuk Sri Speaker uh, sahabat saya Ummat ini adun berserah. Ini pendedahan. Sebab itu kita buat placement. Mengapa kita ada placement? Bila kita buat kursus vocational, misalnya contohnya TVET, mengapa kita letakkan dia bagi pendedahan industri? Supaya dia lihat. Saya rasa YB uh, berserah ni dulu merupakan seorang yang uh, ini, ini dia beri tanggungjawab di segi human resource. Ya? Saya fahamkan begitu. So modal insan merupakan satu subjek yang rapat dengan hati dia, sanubari. Dan kita tahu, kadang-kadang exposure. Misal contoh, mengapa kita hantar pelajar-pelajar kita ke China untuk belajar mengikuti apa nama dalam bidang uh, kejuruteraan rail. Sebab kita ada ECRL kan, kita ada ECRL. So kita pergi, 30 pelajar kita hantar ke uh, China. Daripada UCYP dan 30 orang pelajar daripada PSDC, kita pergi tengok bidang dia apa? Elektronik, bidang kejuruteraan, bidang ini landasan kereta api dan sebagainya. Dia bagi pendedahan. Begitu juga anak-anak kita. Dia yakin misalnya contohnya kita ada logi-logi air yang berterabur. Eh bukan, mana logi-logi yang ada. Yang ada di, seluruh apa negeri. Kalau kita bawa anak-anak pelajar ni, kita melihat ini logi air. Hari ini cara kita proses air. Ambil daripada sungai, masuk sini, kita masuk. Tengok proses tu. Dia akan tiba minat. Dan di situ akan tengok. Oh, begini caranya. Kemudian kita tengok bangunan. Bagi terselah bangunan? Tengok ada foundation dia. Dia ada asah dia. Kita tengok bagaimana dia. kita ada kerja-kerja curucuk. kita kita ada ni apa? kerja-kerja piling. Aa, curucuk lah. Maksudnya kita tengok. Lihat. Tengok. Pakai yang topi kerah tu. Tengok. Masya Allah ini. Oh, I want to become engineer one day. Kita bawa ke ke, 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 ke hospital. Tengok. Doktor merawat. Oh dia nak jadi doktor satu hari Pendedahan ni That's why inquiry Dia minat Sebab tu dalam perikatan semua ni Tadi kita masuk pertandingan Kita bagi pendedahan InsyaAllah Kata kita lihat ikon-ikon yang hebat ni tadi Lihat bagaimana kita membina jambatan Misalnya contohnya Bagaimana kita membina kapal Misalnya contohnya Bagaimana kita melihat pendedahan anak-anak Terhadap kejuruteraan aeronautical Misalnya contohnya dengan izin Yang inilah yang bagi pendedahan So, sesuatu so dalam konteks umpama ni, ni Yang Mohd dah uh, berserah, kita berbagai kan. Dan saya tahu rakan-rakan daripada eh, ahli-ahli Dewan, banyak yang bila dimohon sekolah, eh, buat lawatan ke situ, ke sini, pertanian robotik, kita banyak. Saya rasa rakan-rakan yang ada dalam kerajaan berbuat, apatah -apa lagi sahabat saya yang bertanggungjawab tentang sains, teknologi, ini adun uh, Pramu Jaya, sentiasa memberi penekanan. Petro Science ni contohnya. Petronas yang yang uh, menaja sekolah kebangsaan ini keledang di kalangan orang asli. Bukanlah saya, ya. Permatang keledang, permatang keledang. Ah, YB Datuk Seri Asyah yang mentang-mentang dia orang pekan, dia terus betul ke saya. Tapi terima kasihlah. Oh, ya, El eloklah dia tolong betul supaya tak salah. Ya. Eloklah dia tolong betul kan. terima kasih. Supaya tak salah. Ya, betul. Sebenarnya kita ni tidak. Ego kita. Kadang-kadang ego kita ni, kalau kira yang orang nak betul kan, jadi kita rasa, eh, terancam ego. Tidak. Semuanya usul yang baik. Terima kasih Datuk Sri eh, Sisi Kerajaan Negeri yang membutuhkan. Maksudnya permatang keledah. Ya. Jadi, saya rasa itu di antara jawapan saya. Kira boleh boleh teruskan lagi? Tak ada hal. Saya kira saya, sejam saya boleh lagi. <laughs> saya ingat kita Masalah. pergi soalan seterusnya. Saya lah. bukan apa. Kalau saya cakap dengan Dato' Sri Speaker, kalau saya cakap pasal ini, I'm so passionate dengan izin mana bercerita pasal kita kena lahirkan doktor jurutera bukan cari juruter jurutera, jurutera dan semua disiplin satu hari kita nak tengok pelancaran roket kita kita ada pelancaran dekat Pekan ni. tempat pelancaran roket ni bukan main-main tak main kira-kira cerita ni banjir banjir jugalah sikit banjir Mari kita selesaikan dan bagaimana nak selesaikan masalah banjir kita perlukan jurutera, jurutera jangan yang bomba ya. janganlah lancar roket masa banjir ya. <laughs> Eh tak ada, tak ada pasal pula. Sebab so, apa roket dia kata? Kita nak tengok bulan tu. Nah. Ha, itu. Masa, Jadi, bangi, masa, masa banjir yeah. Tak boleh lah nak lancar Lancar masa tak banjir boleh Eh boleh dia memang sesuai Dia sebenarnya Dia kita kata tengok gini Masa musim tunggu Ada kata Dia kata apa uh, Apa nama Slide the wave Ada kan Yang eh. umat Seminit lagi yang umat Seminit okay. lagi Okey. Tak maksudnya bila ada, bila ada suasana. Dia sebenarnya ada ramai kegilaan. Dalam keadaan cuaca, misalnya tu yang cabar kita tengok, ombak yang tinggi, ada yang nak main uh, ni, uh, surfing tu. Sebab dia perlukan ombak yang besar. Bagi orang yang tak biasa, dia takut. Begitu juga, masa banjir, sebenarnya kita akan menguji. Menguji bot-bot, amphibious, menengok bagaimana kesediaan kita. Dan sebenarnya tadi, nak betulkan, masa banjir lah kita kena tengok ini apa nama masa banjir kita kena tengok di mana ada tersumbatnya air masa itulah baru kita tahu sistem saliran ni perlu di ditambah baik macam kita buat atak ke oh tengok kita kita ganti atak masa bila kita nak tengok ini efisiensi dia masa hujan lebatlah oi oh, bocor ni ya, yang hormat ya boleh okey terima kasih